Hello， 同学们，大家好，我是姐姑姐弟玉成老师，又是长知识的时候了。在这个影片里，老师会和同学们分享 Garangan SPM Peranan Ibu Bapak untuk memantau penggunaan telepon pintar dalam kalangan anak-anak， 父母所扮演的角色，以监督孩子使用智能手机。Soalan ini berkaitan isu keluarga. Guan yu, peranan, atau langkah, atau usaha ibu bapa terhadap anak-anak. 父母亲对孩子所扮演的角色，或所采取的方法或努力。Isi pertama, mengehadkan penggunaan telepon pintar. 限制孩子使用智能手机。Wih semana? Penggunaan tanpa kawalan boleh membazir masa. 无限制使用会导致浪费时间。Contoh, bersembang dengan kawan melalui pelantar media sosial seperti WhatsApp, WeChat, dan sebagainya. 透过社交平台如 WhatsApp 和微信与朋友聊天。Bermain permainan atas talian.玩线上游戏，那么父母亲应该 membenarkan anak-anak menggunakan telepon pintar pada waktu tertentu sahaja untuk tujuan pembelajaran， 只允许孩子在特定的时间内以学习的目的使用手机。最后， mengurangkan ketagihan anak-anak terhadap penggunaan telepon pintar。减少孩子沉迷使用智能手机。Isi kedua, menunjukkan teladan yang baik, 展现好榜样。为什么 ？Anak-anak mudah mengikuti tingkah laku ibu bapa， 孩子很容易跟从父母的行为。Peribahasa, bagaimana acuan begitulah kuehnya， 有其父必有其子。Contoh, ibu bapa tidak seharusnya sentiasa bermain telepon pintar di hadapan anak-anak tanpa tujuan. 父母不应该时常在孩子面前无目的地滑手机。Sepatutnya, menasihati anak-anak tentang cara-cara yang betul semasa menggunakan telepon pintar. 应该劝孩子关于正确使用智能手机的方式。最后，supaya anak-anak tidak menyalahgunakan telepon pintar, sebaliknya menghargai masa untuk belajar. Peribahasa, masa itu emas. 以便孩子不会滥用手机，相反的，更珍惜时间学习。Isi ketiga, hanya membeli telepon pintar untuk anak-anak apabila usia mereka sesuai. 孩子适龄时才买智能手机给他们。Wih sama, jangan membiarkan anak-anak kecil berhibur dengan permainan atau video di telepon pintar. 不要让小孩以智能手机游戏和影片为娱乐。Semata-mata tidak mahu diganggu oleh karena anak-anak yang manja. 纯粹不想被宠坏的孩子打扰。Contoh, ibu bapa harus sedar.Akan usia yang sesuai untuk anak-anak memiliki telepon pintar. 父母亲应该知道孩子在什么年龄适合拥有智能手机。最后， dapat mengawal ketagihan anak-anak terhadap penggunaan telepon pintar sejak kecil lagi. 可以从小开始控制孩子沉迷于使用智能手机。Isi keempat, mendidik anak-anak.Tentang kebaikan dan keburukan penggunaan telepon pintar. 教育孩子关于使用智能手机的利与弊。为什么？ Pemikiran anak-anak ibarat kain putih. Ibu bapa perlu memberi pendedahan yang betul tentang penggunaan telepon pintar kepada anak-anak. 孩子的思想好比一块白布。父母必须让孩子接触到正确使用智能手机的方法。Contoh,
memberitahu mereka tentang implikasi penggunaan telefon pintar dalam jangka masa yang panjang. 告诉他们关于长期使用智能手机的后果。最后 ，dapat mengawal diri mereka daripada sentiasa menggunakannya， 可以控制他们以免经常使用智能手机。Isi kelima， menyekat anak-anak melayari laman web yang berbahaya， 阻止孩子浏览危险的网站。Why? Untuk memastikan anak-anak tidak terdedah kepada unsur-unsur negatif di laman web ketika ibu bapa sibuk. 为了确保孩子在父母繁忙时不暴露在负面的网页上。Contoh, memasang perisian tertentu untuk menyekat laman sesawang dan saluran YouTube yang tidak bermanfaat.安装特定软件以阻止不良网页和 YouTube 频道。Mengehadkan penggunaan data internet oleh anak-anak. 限制孩子使用的互联网数据。Hanya membenarkan penggunaan data internet untuk tujuan pembelajaran sahaja. 只允许孩子以学习的目的使用网络数据。最后 supaya anak-anak tidak terjerumus dalam gejala yang tidak sihat seperti pornografi, 以便孩子不陷入不良现象如色情。现在我们来总结所有的isi. Bagi tajuk, peranan ibu bapa untuk memantau penggunaan telefon pintar dalam kalangan anak-anak. Pertama,mengehadkan penggunaan. Kedua, teladan baik. Ketiga, usia yang sesuai. Keempat, kebaikan dan keburukan. Kelima, sekatan penggunaan. 好了，这次的分享到这里结束了。喜欢我们影片的同学们，请记得点赞、订阅或 subscribe。杰古杰迪，玉成老师，记得要分享哦。